KPM. Okay, pada tahun 2018, sebanyak 1,173 penunggang dan pembonceng motosikal maut di atas jalan raya. Hai cikgu, cikgu baca apa tu? Tahu tak Mira, sebanyak 1,173 remaja berumur 11 hingga 20 tahun maut di atas jalan raya. Ramai ni cikgu. Apakah punca dia cikgu? Agak-agak apa puncanya? Tak tahulah. Okey, kalau nak tahu, mari kita tunggu sebentar nanti. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua yang sedang menonton slot Mendengar Rendah Didik TV KPM. Apa khabar semua? Harap semua berada dalam keadaan yang sihat-sihat sahaja. Hari ini, anda bertemankan saya, Myra Natasha, selaku host anda selama satu jam ini. Kita akan sama-sama belajar dalam mata pelajaran pendidikan moral. Dan bersama kita di studio hari ini adalah Cikgu Somu. Apa khabar, Cikgu? Ya, khabar baik. Cikgu ni bukan kali pertama di studio Didik TV kan? Dah empat kali, Cikgu. Ya, betul. Jadi kan Mara terfikir, kenapa cikgu memilih untuk bertugas sebagai seorang pendidik? Tahu tak Mara, sejak kecil lagi cikgu suka bercakap dan suka membaca. So itulah yang menjadikan inspirasi saya nak berkongsi ilmu yang saya dapat bersama dengan murid-murid saya. Oh, menarik tu cikgu, sangat menjadi satu inspirasi. Jadi cikgu, apakah kaitan pembelajaran kita dengan gimmick kita tadi tu? Ya, Mara, hari ini kita akan melihat ataupun kita akan mempelajari tentang keselamatan jalan raya, tanggungjawab bersama. Baiklah. Itulah tajuk pengajaran kita pada hari ini. Okey, dan bersama kita di studio hari ini bukan ada cikgu dan Mara saja. Kita ada 6 murid-murid daripada SMK Convent Greenland, Georgetown, Pulau Pinang. Ayuh kita berkenalan dengan murid-murid kita. Hai semua. Hai. Mana murid kita? Hai. Baiklah. Hai. Kita akan berkenalan dengan satu persatu. Yang pertama, kita ada Vanisha. Yang mana Vanisha? Salam sejahtera, nama saya Vinisha Wijayan. Hai, okey, terima kasih. Yang kedua, kita ada Celine. Salam sejahtera, nama saya Celine. Boleh Celine Kui Sing Hui, boleh panggil saya Celine. Hai Celine. Yang seorang lagi muka hampir sama ni. Yang manakah Christine? Salam sejahtera, nama saya Christine Kui Sing Yi, boleh panggil saya Christine. Ah, Christine ni kembar dengan Celine tu ya cikgu? Ya, yeah, betul. Ah, menarik, bestnya ada kembar, sama-sama boleh belajar, buat kerja sekolah sama-sama. Dan seterusnya kita ada Viridya. Selamat sejahtera, saya nama Viridya. Saya sawat. Oh, kenapa sawadikap tu cikgu? Dia bangsa Thailand, Siam. Ah, dari Siam. Yeah. Okey, seterusnya kita ada Vijita. Salam sejahtera, saya Jivita Wisnaden. Dan boleh panggil saya Jivita. Dan yang seterusnya, yang terakhir kita ada Priya. Selamat sejahtera, nama saya Priyashni Sivaraju. Okey, hai semua murid-murid daripada SMK Convent Greenland. Semua ni murid-murid cikgu lah, ya? Ya, betul. Baiklah cikgu. Sebenarnya, apakah objektif pembelajaran kita hari ini? Okay, hari ini kita akan belajar 4 perkara penting. Yang pertama, kita akan lihat apakah perbezaan di antara peraturan dan undang-undang jalan raya. Yang kedua, kita akan lihat tentang kepentingan amalan keselamatan jalan raya. Yang ketiga pula, cara-cara bagaimana kita perlu mengamalkan amalan keselamatan jalan raya dalam kehidupan harian kita. Dan yang terakhir pula, kita akan lihat apakah perasaan pelajar dan bagaimana pelajar akan mengaplikasikan amalan keselamatan jalan raya dalam kehidupan harian mereka. Cikgu, seperti di slide cikgu di belakang ni lah. Ya, ada 4 perkara yang kita akan belajar pada hari ini. Baik, seterusnya cikgu. Okey, yang pertama, mari kita lihat apakah yang dimaksudkan sebagai keselamatan jalan raya. Okey, Myra, tahu tak, walaupun kerajaan kita telah pun menganjurkan pelbagai kempen, pelbagai aktiviti untuk nak mengurangkan kemalangan jalan raya, tapi sampai hari ini,
masalah ini tidak dapat dikurangkan. Itulah, apakah cikgu punca agaknya, Mahira? Saya rasa mereka tak tahu kot yang kita ada peraturan-peraturan yang wajib kita patuhi ataupun mereka ambil senang je. Mereka tak ambil peduli pun. Ya, betul, Mahira. Itu yang betul. Okey, apa yang kita akan lihat kali yang pertama? Untuk slot yang pertama, mari kita lihat apakah perbezaan di antara peraturan diikuti dengan undang-undang. Dua ini adalah dua perkara yang berbeza. Yang pertama, peraturan merujuk kepada amalan-amalan yang perlu dipatuhi oleh setiap pengguna jalan raya. Itu maksud peraturan. Yang kedua pula, undang-undang bermaksud akta-akta yang digubal oleh pihak berkuasa untuk memastikan pengguna jalan raya mematuhi peraturan jalan raya. Dan katakan kita melanggar akta tersebut, kita akan dapat hukuman. Contohnya, lisens kita akan ditarik ataupun kita akan digantung. Ha, itu contoh perbezaan di antara peraturan. Peraturan merujuk kepada amalan dan undang-undang merujuk kepada akta. Kalau kita melanggar akta, kita akan dikenakan tindakan undang-undang. Cikgu, jadi kalau peraturan ni, kalau kita langgar peraturan, kita tidak akan disaman, tak akan dihukum begitu, cikgu? Ya, betul. Baiklah, cikgu. Okey, sebelum itu, mari kita akan tanya kepada pelajar pula. Apakah perbezaan di antara peraturan? Dan saya nak pelajar-pelajar yang ada bersama kita pada hari ini memberi beberapa contoh peraturan. Mari kita, Mahira, kita akan tanya kepada baiklah, pelajar siapa saya. Siapa nak jawab ni nanti? Okey, yang pertama, saya nak panggil Christine. Hai, Christine. Hai. Peraturan seperti kita perlu pandang. Christine, boleh ulang kembali tak jawapan tadi? Tadi tak lancar, tak dengar sangat. Oh, like peraturan seperti kita perlulah pandang kiri dan kanan sebelum kita melintas jalan. Betul tu. Betul kan, cikgu? Okey, betul. Tengok kiri dan kanan. Itu merupakan peraturan. Okey, yang kedua pula. Cikgu nak panggil Jiwita. Ya, cikgu. Ya, Jiwita. Berikan satu contoh peraturan, Jiwita. Okey, cikgu. Kita perlu pakai pakaian yang cerah dan bersinar pada waktu malam. Ya, tepat. Betul kan, Mahira? Pakaian yang cerah sangat penting. Ramai yang melibat diri dalam kemalangan, puncanya mereka pakai pakaian yang gelap. Rasa pemandu tak nampak. Ya, betul. Okey, seterusnya cikgu nak jemput yang ketiga. Mari kita jemput Verdia. Memakai topi keledar semasa menaiki motosikal. Ya, betul. Topi keledar sangat penting. Ya. Walaupun kita dah pakai topi peladar, pastikan anda mengikat topi keledar. Itu yang betul. Penting. Okey, dan juga apabila kita memakai topi keledar, pastikan topi keledar yang kita pakai itu topi keledar yang mempunyai jaminan ataupun topi keledar yang telah ditetapkan kualitinya oleh SIRIM. Itu penting. Betul, cikgu. Okey, seterusnya pula, mari kita lihat beberapa contoh undang-undang jalan raya. Okey, seterusnya cikgu nak jemput Priya pula. Priya, boleh tak beri beberapa contoh undang-undang jalan raya? Silakan, Priya. Patuhi had laju kenderaan yang ditetapkan. Ya, tepat. Salah satu contohnya apabila kita membawa kenderaan di depan sekolah, kita perlu membawa dengan perlahan. Ataupun kalau kita membawa kenderaan di lebuh raya, kita perlu ikut 110. Itu antara contoh-contoh di mana kalau ikut had laju dia, cikgu. Ya, betul. Kalau kita bawa dengan laju, kita akan disaman. Itu adalah contoh undang-undang. Faham. Okey, seterusnya pula cikgu nak jemput Vinisha. Ya, cikgu. Kita perlulah mematuhi isyarat lampu isyarat. Ya, tepat. Tapi ya, Mahira, apa yang kita nampak? Ramai yang tidak patuh kepada betul lampu isyarat. Itu yang sangat penting. Dan kebanyakan punca kemalangan jalan raya adalah disebabkan lampu mereka isyarat. Ya, betul. Okey, bagus, Verdia. Bagaimana pula pelajar-pelajar dekat rumah? Faham tak apa yang dimaksudkan sebagai peraturan dan juga undang-undang? Kalau peraturan merujuk kepada amalan-amalan yang kita perlu ikut dalam
penggunaan jalan raya, undang-undang pula mana-mana akta yang telah pun ditetapkan. Dan kalau kita langgar akta tersebut, kita akan dikenakan hukuman. Itulah perbezaan di antara peraturan dan undang-undang. Baiklah cikgu, penting kita tahu peraturan dan undang-undang. Namanya pasti, lepas ni cikgu akan terus mengajar lagi. Cikgu ada macam-macam info dan pembelajaran. Tapi kita berehat sebentar. Kita berehat sebentar. Jangan ke mana-mana. Hai kawan-kawan. Tahukah anda keselamatan jalan raya sangat penting? Mari kita lihat beberapa langkah keselamatan di jalan raya. Yang pertama, kita pastikan memimpin tangan orang dewasa semasa melintas jalan raya. Yang kedua, kita haruslah memandang ke kiri dan ke kanan sebelum melintas jalan raya. Selain dari itu, kita haruslah menggunakan jejantas yang telah disediakan untuk kita nak melintas jalan raya. Seterusnya, kita juga harus memakai topi keledar sebelum menaiki motosikal. Kita juga harus menggunakan lalon zebra untuk melintas jalan. Akhir sekali, kita juga harus beratur dan berhati-hati seketika menaiki bas. Pastikan anda semua mengikut langkah-langkah ini. Kawan-kawan, jaga diri anda. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama kami di slot mendengar rendah Didik TV KPM. Sebentar tadi kita dah tahu perbezaan peraturan dan undang-undang. Jadi cikgu, dengan cerita cikgu ada statistik fakta menarik ni cikgu. Apa dia? Ya, betul Myra. Kalau kita lihat statistik yang telah pun dikeluarkan oleh PDRM iaitu Polis Diraja Malaysia pada tahun 2019, sebanyak 64.2% pelajar sekolah telah pun maut di atas jalan raya. So kalau kita lihat dari aspek tersebut, kita perlu mengetahui tentang apakah kepentingan peraturan dan jalan raya. Yang pertama, apabila kita mengamalkan peraturan dan jalan raya, kita dapat mengelakkan kemalangan jalan raya. Yang kedua, kita dapat mengurangkan kesesakan jalan raya, terutamanya pada musim perayaan ataupun pada waktu kemuncak, terutamanya pada waktu pagi dan sebelah petang. Yang ketiga pula, apabila penduduk negara kita ataupun penduduk sesebuah negara tersebut mereka patuh kepada peraturan jalan raya, imej negara kita pun akan meningkat. Negara kita akan dipandang tinggi oleh negara-negara lain. Okey, seterusnya pula, selain daripada itu, kita juga dapat mengurangkan beban kerajaan untuk menyelenggara punca yang disebabkan oleh kemalangan jalan raya. Selain daripada itu, kita juga dapat mengurangkan kehilangan nyawa dan harta benda. So kat sini ya murid-murid, kita perlu mengutamakan nyawa kita. Kalau anda sayangi diri anda, jangan anda menjadi punca untuk kemalangan jalan raya. So itu antara kepentingan-kepentingan yang perlu kita mengamalkan undang-undang dan peraturan jalan raya dalam kehidupan kita. Dan kita perlu mula dari sekarang, murid-murid. Kita perlu mula dari sekarang. Baru kita dapat menggunakan ilmu yang kita dapat sekarang di remaja nanti. Kalau anda dah remaja nanti, apabila anda mula membawa kereta sendiri ataupun mula membawa motosikal sendiri, anda boleh mengamalkan peraturan-peraturan dan undang-undang tersebut. Baik cikgu, penting sebenarnya kita tahu kepentingannya sebab selalu kita belajar kenapa kita kena tahu peraturan, kenapa kita tahu undang-undang. Inilah kepentingan dia cikgu. Ya, betul Myra. Okey, mari kita Myra tanya kepada murid-murid saya pula. Okey, yang pertama cikgu nak jemput Jivita. Okey Jivita, selain daripada cikgu bagi tentang kepentingan, apa kepentingan? Kenapa kita perlu mematuhi peraturan dan undang-undang Jivita? Cikgu, kita perlu mematuhi peraturan supaya dapat mewujudkan suasana yang aman dan damai. Ya, betul. Apabila kita mengikuti ataupun kalau kita mematuhi peraturan dan undang-undang, kita dapat mewujudkan satu suasana yang aman, terutamanya kita semasa membawa kenderaan kita. Tepat jawapan Jivita. Okey, seterusnya cikgu nak jemput Christine. Okey, Christine, apakah kepentingan kita perlu mematuhi peraturan dan undang-undang jalan raya dalam kehidupan kita? Cikgu, untuk menjaminkan keselamatan jalan raya,
Ya, tepat. Okey, Christine punya jawapan tepat. Selain daripada menjaga diri kita, Myra, kita juga perlu menjaga keselamatan pengguna jalan raya yang lain. Kalau kita tidak membawa kenderaan kita dengan betul, dengan berhemah, kita akan mengundang bahaya kepada pengguna yang lain. Okey, tepat. Terima kasih, Christine. Okey, seterusnya cikgu nak jemput Celine. Okey, Celine pula. Apa kepentingan kita perlu mematuhi peraturan dan undang-undang? Sebagai seorang pelajar pula sekarang. Okey, sebagai seorang pelajar pula Celine. Bagaimana? Apakah kepentingan kita perlu mematuhi peraturan dan undang-undang Celine? Jika kita mematuhi peraturan, kita dapat menjadi seorang teladan yang baik kepada pelajar dan kanak-kanak lain. Tepat. Kita akan menjadi suri teladan kepada orang lain. Dan perlu bermula daripada ibu bapa kita. Apabila betul. Ibu bapa kita membawa kenderaan dengan betul, nanti anak-anak pun akan ikut jejak langkah ibu bapa kita. Tepat jawapan Selina. Okey, terima kasih kepada tiga orang murid yang telah pun berkongsi tentang kepentingan mematuhi jalan raya. Oleh itu, murid-murid yang berada di luar sana, pastikan anda mengetahui apakah kepentingan kita perlu mematuhi peraturan dan juga undang-undang jalan raya. Aspek ini sangat penting untuk kita nak menjadi seorang pengguna jalan raya yang berhemah. Bagaimana pula Myra? Ada tak Myra mengikut peraturan jalan raya dalam kehidupan Myra? Mestilah saya kena ikut Cikgu sebab saya rasa kalau saya tak ikut, saya bukan membahayakan diri saya, keluarga saya tetapi pengguna yang lain yang mungkin juga seseorang yang saya kenal. Ah, penting ya Cikgu. Betul Myra, nampak tak? Apabila seorang tak ikut peraturan jalan raya, boleh mengundang bahaya kepada orang lain, anggota keluarga kita. Katakan kita ataupun mana-mana individu yang meninggal dunia maut disebabkan oleh jalan raya. Nanti anggota keluarga akan hidup dalam kesusahan. Lepas tu kita pula akan membebankan kerajaan. Kerajaan betul. Terpaksa membelanjakan duit yang banyak untuk memperbaiki. Terutamanya baiki jalan-jalan sebab cikgu, bila ada kemalangan lepas tu jalan tu berlubang, ia akan membahayakan orang lain lagi cikgu. Ataupun yang melanggar lampu isyarat. Itu pun sama juga. So kerajaan terpaksa belanja yang banyak untuk mereka nak memperbaiki lampu isyarat tersebut. Nampak tak? So kita setiap warga negara, bermula daripada pelajar-pelajar sekolah sehinggalah setiap warga negara Malaysia, kita perlu mengetahui tentang kepentingan mematuhi peraturan jalan raya. Baiklah cikgu, kemudian apa lagi cikgu nak kongsikan bersama kita hari ini? Okey, seterusnya pula kita akan lihat beberapa cara-cara ataupun siapakah sepatutnya bertanggungjawab. Ada beberapa pihak yang sepatutnya bertanggungjawab untuk memastikan setiap warga negara Malaysia ini mematuhi peraturan jalan raya. Itulah yang kita akan lihat selepas ini. Baiklah cikgu. Okey, baiklah. Itu sahaja yang cikgu nak ajarkan sekarang. Kita berehat sebentar. Cikgu nak minum air dulu. Mara pun nak minum air. Kembali sebentar lagi. Hai kawan-kawan. Tahukah anda keselamatan jalan raya sangat penting? Mari kita lihat antara kesalahan-kesalahan peraturan jalan raya. Yang pertama, tidak memakai topi keleran ketika menunggang motosikal. So, pastikan anda memakai topi keleran sebelum menunggang motosikal. Yang kedua, tiada lesen memandu. Oleh itu, pastikan anda mempunyai lesen memandu ya kawan-kawan. Seterusnya, cukai jalan tamat tempoh. Pastikan anda memperbaharui cukai jalan anda. Ada juga yang melanggar arahan lampu isyarat dan melakukan aksi-aksi bahaya. Jangan sesekali melakukan kesalahan-kesalahan ini ya kawan-kawan. Akibat tidak mematuhi peraturan jalan raya boleh mengakibatkan kecederaan parah atau cacat seumur dan boleh mengundang kematian juga. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Terima kasih kerana terus bersama kami di slot mendengar rendah Didik TV KPM. Tajuk kita hari ini ialah keselamatan di jalan raya tanggungjawab bersama. Jadi cikgu, siapakah yang berperanan untuk memberi kesedaran kepada murid-murid di luar sana? Ya, Myra. Dan murid-murid sekalian, ada empat pihak yang perlu memainkan tanggungjawab mereka untuk mewujudkan kesedaran tentang keselamatan jalan raya. Yang pertama, peranan anda, peranan diri kita. Yang kedua, peranan ibu bapa kita. Yang ketiga, peranan Jabatan Pengangkutan Jalan Raya iaitu JPJ. Dan yang keempat pula, peranan polis trafik. Empat pihak ini memainkan peranan penting
supaya kita dapat mengurangkan kemalangan jalan raya ataupun kesalahan yang dilakukan oleh penunggang di atas jalan raya. Mari kita lihat. Yang pertama, peranan anda sebagai seorang pelajar. Yang pertama, setiap pelajar semasa kita nak melintas jalan, pastikan anda tengok kiri dan kanan sebelum anda melintas jalan. Itu yang pertama, murid-murid. Yang kedua pula, kita perlu menggunakan jejentas. Jangan anda pula nak menggunakan jalan raya kalau kita nak melintas jalan raya. Pastikan anda menggunakan jejentas. Contohnya, Maira pernah tengok tak? Di depan kebanyakan sekolah selalunya akan ada jejentas. Dan kepentingan jejentas itu adalah untuk apa? Memastikan ya murid menggunakan jejentas. Kalau kita perasan, ya, hampir semua sekolah di depannya akan ada jejentas. Dan yang ketiga pula, kita perlu memakai topi keledar. Itu yang penting. Dan yang terakhir, pastikan pakaian kita pakaian yang cerah, terutamanya pada waktu malam. Cikgu, bercakap pasal topi keledar ni kan, saya perasan ramai yang topi keledar ni tak sama saiz. Maksudnya anak-anak muda memakai saiz ibu bapa. Jadi dia longgar. Macam tu salah juga kan, cikgu? Betul, Mahira. Pastikan anda memakai topi keledar mengikut saiz kepala masing-masing. Dan juga pastikan topi keledar yang kita pakai itu topi keledar yang telah pun mendapat jaminan kualiti daripada Sirim. Itu yang penting. Okey, seterusnya pula, mari kita lihat apakah peranan ibu bapa untuk nak menyedarkan murid-murid tentang kepentingan keselamatan jalan raya. Yang pertama, ibu bapa menjadi role model yang besar kepada murid-murid. Okey, so dalam hal ini, ibu bapa perlulah menjadi pemandu yang baik di atas jalan raya. Dan apa yang kita boleh nampak kat sini, ada juga ibu bapa yang akan menggunakan telefon bimbit. Setuju tak? Tak setuju, cikgu. Sebab bila kita tengok telefon bimbit, kita akan terganggu. Kita tak fokus terhadap jalan raya. Lepas itu kita tak tengok depan, akan mengakibatkan kemalangan, cikgu. Betul. Nampak tak? Ramai berpelbagai punca disebabkan oleh kemalangan di atas jalan raya adalah disebabkan oleh telefon bimbit. Dan kita juga boleh disaman kalau kita menggunakan telefon bimbit. Okey, yang kedua pula, ibu bapa juga perlu mendidik anak-anak tentang peraturan dan undang-undang. Itulah peranan ibu bapa. So setiap kali ibu bapa bawa anak-anak mereka, ibu bapa perlu terangkan kepada anak-anak mereka tentang kepentingan mengamalkan peraturan dan undang-undang jalan raya. Seterusnya, yang ketiga, ibu bapa juga pastikan anak-anak mereka melibatkan diri dalam kempen-kempen kesedaran. Pelbagai kempen-kempen kesedaran dianjurkan oleh pihak kerajaan untuk memastikan setiap pengguna jalan raya mematuhi peraturan dan undang-undang. Boleh tak bagi satu contoh, Maira? Apakah kempen yang dianjurkan oleh kerajaan untuk memastikan? Saya rasa antara kempen yang paling selalu dikerap ajar di sekolah adalah mematuhi lampu isyarat lah, cikgu. Betul. Sebab anak-anak harus ke sekolah melintas jalan kan. Jadi itulah perkara asas yang perlu semua orang tahu. Ya, selain daripada mematuhi lampu isyarat kempen, yang kedua, sayangi nyawa anda. Merupakan satu kempen yang selalu kerajaan akan war-warkan kepada rakyat Malaysia, terutamanya semasa musim perayaan. Seterusnya pula, pihak yang ketiga yang memainkan peranan yang penting iaitu pihak sekolah. Dan untuk pengetahuan Maira, gambar-gambar ini adalah antara gambar-gambar yang cikgu ambil daripada sekolah saya. Ha, inilah sekolah saya, SMK Convent Green Lane. Dan yang ini pula pelajar-pelajar saya di mana mereka memang mematuhi peraturan jalan raya semasa balik ke rumah. Dan yang ini pula ceramah yang kami kendalikan di peringkat sekolah untuk memastikan pelajar-pelajar kita, murid-murid kita mematuhi peraturan dan undang-undang. Yang pertama, peranan pihak sekolah mengadakan ceramah tentang keselamatan jalan raya. Dan hampir semua sekolah selalu setiap tahun sekali ataupun dua kali mereka akan menganjurkan ceramah kesedaran. Yang kedua, selain daripada itu, pihak sekolah juga akan menganjurkan pelbagai ceramah-ceramah yang boleh memberi kesedaran kepada murid-murid tentang keselamatan jalan raya. Dan yang terakhir, kalau Maira tengok dekat depan kan ada buku. Nampak tak kat sini satu buku? Yang mana sini? Yang itu adalah buku yang berkaitan tentang keselamatan jalan raya. Dan untuk pengetahuan Maira,
semua pelajar sekolah menengah dan sekolah rendah, mereka akan diajar tentang keselamatan jalan raya dalam subjek Bahasa Melayu. Oh ya ke cikgu? Jadi yeah, pendidikan moral pun ada, bahasa Melayu pun ada. Sebenarnya subjek keselamatan jalan raya ini merupakan satu subjek merentasi pelbagai mata pelajaran. Bukan saja dalam subjek Bahasa Melayu, yang ini juga akan diajar. Bukan saja dalam subjek pendidikan moral, isu berkaitan tentang kemalangan jalan raya diajar dalam pelbagai subjek Bahasa Melayu dan juga Bahasa Inggeris. Di situlah peranan PR sekolah. Dan selain daripada itu, yang terakhir, ada juga PR sekolah digalakkan untuk menubuhkan Kelab Keselamatan Jalan Raya. Maira, masa Maira di sekolah dulu, ada tak Maira join dalam kelab ini? Ataupun di sekolah Maira ada tak Kelab Keselamatan Jalan Raya? Sekolah saya tak ada kelab ni, cikgu. Okey, tapi sekarang Maira, ramai sekolah dah mula menubuhkan Kelab Keselamatan Jalan Raya. Memang ada. Dan dalam kelab-kelab tersebut, pelbagai aktiviti diadakan, dianjurkan. Dan kelab itulah yang berperanan untuk mereka menganjurkan kempen dan juga diikuti dengan ceramah kepada murid-murid. Cikgu, selain daripada ceramah kan, apakah lagi aktiviti yang Kelab Keselamatan Jalan Raya ini buat? Selain cikgu daripada itu, mereka juga akan ada pertandingan. Mereka juga akan menjemput orang luar seperti trafik ataupun JPJ datang ke sekolah dan mereka pernah buat demonstrasi. Wah, menarik sangat tu cikgu. Bila kita dengar daripada yang pihak berkuasa, kita akan dapat lebih inspirasi. Kita akan mematuhi jalan raya, undang-undang semua dengan lebih baik cikgu. Ya, yeah, betul. Okey, seterusnya pula, yang terakhir pula selain daripada tiga pihak tersebut, pihak yang keempat adalah pihak JPJ. Yang pertama, JPJ akan menguruskan dan mentadbir peraturan jalan raya. Di mana yang kedua pula, JPJ juga akan mengadakan kempen kesedaran secara besar-besaran. Contohnya seperti opsikap. Bila selalunya opsikap ini akan diadakan, Maira? Saya tak pasti. Apa kata kita tanya murid-murid kita, cikgu? Kita ada murid di sini, kita ada 6 orang murid. Okey, murid-murid pula. Pernah dengar tak kempen opsikap? Siapa pernah dengar? Ada yang pernah dengar ke? Tak ada lah, okay, cikgu. Mungkin mereka dah tak kenal. Bagaimana pula murid-murid di rumah? Selalunya kempen opsikap ini akan diadakan terutamanya semasa musim perayaan. Sebelum musim perayaan, mereka akan adakan kempen opsikap. Cikgu, kenapa pentingnya kempen opsikap ni, cikgu? Supaya dapat mengurangkan kesesakan lalu lintas. Yang kedua, dapat mengurangkan kemalangan di atas jalan raya. Sebabkan kalau selalunya musim perayaan ramai akan balik ke kampung, betul, mesti akan ada banyak kenderaan di atas jalan raya. So boleh menyebabkan, boleh mengundang kemalangan jalan raya. So dalam situasi tersebut, kerajaan terpaksa, terutamanya JPJ, akan mengadakan kempen opsikap. Okey, seterusnya pula, selain daripada itu, pihak JPJ juga akan bekerjasama. Yang tadi kan cikgu kata, memang pihak JPJ akan selalu datang ke sekolah dan mereka akan mengajar kepada murid-murid tentang keselamatan jalan raya. Dan selalunya mereka akan mewakili di bawah Kelab Keselamatan Jalan Raya. Nampak tak? Memang kerajaan kita memang membantu kepada pelajar-pelajar supaya mereka sedar tentang kepentingan jalan raya. Dan yang terakhir pula, peranan polis trafik. Dua perkara yang berbeza, murid-murid. Eh? Yang pertama, JPJ. Yang kedua adalah polis trafik. Polis trafik pula, mereka selalu akan membuat rondaan di jalan raya. Okey, selalunya kalau kita lalu je kereta polis, semua akan rasa takut. Takut. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, mereka selalu akan mengeluarkan saman kepada mana-mana pengguna jalan raya yang melanggar peraturan jalan raya ataupun undang-undang jalan raya. Dan yang ketiga pula, mereka akan mengawal lalu lintas. Itulah antara peranan yang akan dimainkan oleh polis trafik. Cikgu, cakap pasal polis trafik ni kan, ada tak macam polis trafik datang ke sekolah untuk memberi kempen ataupun memberi panduan? Sebab saya rasa penting ni untuk kita tahu logo-logo perjalanan ni kan, cikgu? Ya, betul Maira. Memang mereka akan datang ke sekolah dan mereka akan buat ceramah, pameran. Terutamanya mereka selalu akan buat pameran. Mereka akan bawa gambar-gambar berkaitan tentang kemalangan dan mereka akan tunjuk kepada murid-murid. Okey, nampak tak? So murid-murid, kita ada empat pihak yang perlu memainkan peranan. Yang pertama, diri anda. Kesedaran itu perlu datang daripada diri kita. Yang kedua, ibu bapa kita. Ibu bapa yang ada dekat luar sana itu, pastikan anak anda mengikut peraturan jalan raya.
Yang ketiga pula, peranan JPJ, Jabatan Pengangkutan Malaysia. Dan juga yang keempat adalah peranan polis trafik. Okey, mari kita tanya kepada budak murid-murid kita pula. Okey, yang pertama, Priya. Okey, Priya, apakah perasaan anda kalau ada anggota keluarga anda tidak mengikut peraturan jalan raya, Priya? Dipersilakan, Priya. Saya rasa macam menasihati mereka. Saya macam menasihati mereka untuk mematuhi peraturan. Priya, pernah tak ahli keluarga anda pernah melanggar peraturan jalan raya, Priya? Cikgu jangan tanya, cikgu. Betul lah, Priya? Saya rasa tak ada. Dia kata tak ada. Mungkin ibu bapa mereka memang menjadi suri teladan kepada Priya. Okey, bagus ibu bapa anda, Priya. Okey, yang kedua pula, cikgu nak tanya kepada Vinisha. Okey, Vinisha, bagaimana pula Vinisha? Apakah perasaan anda kalau Vinisha nampak ada orang yang tidak mengikuti peraturan jalan raya, Vinisha? Berasa sedih dan kecewa, cikgu. Kerana masyarakat kita tidak mematuhi peraturan atau undang-undang yang telah diberi oleh pihak kerajaan. Okey, bagus, Vinisha. Kita akan rasa marah dan juga sedih. Okey, bagus. Dan yang ketiga pula, cikgu nak jemput Jivita. Jivita, bagaimana pula? Apakah perasaan anda kalau anda nampak ada pengguna jalan raya yang tidak mematuhi peraturan jalan raya, Vinita, Jivita? Saya rasa sangat kecewa dan sedih, cikgu. Kenapa? Kerana mereka... Ya, cikgu? Kenapa Jivita sedih? Kerana mereka tak mematuhi peraturan, cikgu. Okey, dia kata sedih sebab mereka tidak mematuhi peraturan jalan raya. So tadi kita telah pun lihat tiga orang pelajar, murid yang telah pun berkongsi perasaan mereka apabila kita tidak mengikut peraturan jalan raya. Yang pertama, mesti kita akan rasa marah kerana kita boleh mengundang bahaya kepada orang lain. Betul kan murid-murid di rumah sana tu? Betul lah. Yang pertama. Yang kedua, kita akan rasa sedih kerana masih ada yang degil dengan perangai mereka yang tak nak ikut dengan peraturan jalan raya. Dan yang ketiga, kita juga akan rasa tidak selamat apabila kita berada di atas jalan raya. Nampak tak? Nampak. So, setiap individu bermula daripada diri kita, anggota masyarakat, setiap orang perlu menjalankan tanggungjawab mereka supaya kita dapat rasa selamat apabila kita berada di atas jalan raya. Setuju tak, Maira? Betul. Saya rasa cikgu pasti kecewa bila anak-anak kita tak mematuhi peraturan jalan raya ataupun ibu bapa, sebab kita dah buat macam-macam ni, cikgu. Kita dah buat kempen, kita dah buka kelab, tapi mereka masih lagi tidak mematuhi peraturan jalan raya, cikgu. So dalam alam ni, apa yang penting, kesedaran itu perlu datang daripada diri kita. Itu yang penting. So kesedaran itu perlu datang daripada diri setiap murid-murid yang berada di luar sana itu. Pastikan anda mengikut peraturan jalan raya dan undang-undang jalan raya, baru kita akan rasa selamat apabila kita membawa kenderaan di atas jalan raya ataupun anda bersama dengan ibu bapa anda di atas jalan raya. Baiklah, cikgu. Jadi kan apa sebenarnya cara untuk kita selesaikan masalah ini, cikgu? Okey. Mari kita akan tanya kepada pelajar-pelajar kita selepas ini. Okey, baiklah. Cikgu, antara masalah yang kita selalu jumpa kan ialah masalahnya murid-murid tidak mematuhi lampu isyarat. Jadi, pada pendapat cikgu lah, apakah cara untuk kita selesaikan dia? Cara yang pertama, apa yang kita kena buat? Kita perlu mengajar kepada murid-murid kita sejak kecil lagi. Apabila mereka dah belajar dari bangku sekolah lagi, apabila mereka dewasa nanti, mereka mula akan mengaplikasikan, akan mempraktikkan dalam hidup mereka. Baiklah, boleh tak kita tanya murid-murid kita boleh, pula? Boleh, Mera. Okey, bagaimana pula murid-murid yang ada kat situ? Okey, apakah cara, bagaimanakah anda pula mengamalkan peraturan dan keselamatan jalan raya dalam kehidupan anda? Yang pertama, Selin. Selin, bagaimana Selin mengamalkan peraturan dan keselamatan jalan raya dalam kehidupan Selin? Bagaimanakah dengan... Sejak kecil, ibu bapa ada mengajar saya dan saya juga ada tengok di dalam YouTube dan TV.
So Celine pernah tengok dalam YouTube dan Celine juga pernah diajar oleh ibu bapa. Bagaimana pula Celine akan menggunakan dalam hidup anda? Bagaimana Celine mengaplikasikan dalam kehidupan anda? Apabila nak pergi ke sekolah atau melintas jalan raya, saya akan mematuhi undang-undang dengan melintaskan jalan raya dengan jejantas. Okey, tepat. Itu yang cikgu nak. Betul. Dia akan menggunakan jejantas. Nampak tak kesedaran itu dah datang daripada sejak kecil lagi. Okey, terima kasih Celine. Bagus yang jawapan kedua, Celine ni. Okey, yang kedua pula kita akan panggil Christine. Bagaimana Christine akan mengamalkan peraturan jalan raya dalam kehidupan anda sebagai seorang pelajar pula Christine? Cikgu, saya selalu memakai seat belt sebelum saya pergi ke sekolah di dalam kereta dan menggunakan lintasan zebra. Betul. Setuju tu, tak? Yang betul. Penting kita perlu memakai seat belt ataupun kita panggil sebagai apa? Tali pelenggang keledar. Ya, betul. Walaupun kita duduk di belakang, kita perlu menggunakan. Betul. Contohnya tu, cikgu dah bawa satu satu contoh di mana kerajaan kita memang menganjurkan kempen kita perlu memakai tali pinggang semasa kita berada di dalam kereta. Tepat. Okey, tanya kepada Celine. Dan yang ketiga pula, cikgu nak panggil Vridia. Vridia pula, bagaimana Vridia mengamalkan keselamatan jalan raya dalam kehidupan Vridia? Memakai topi keledar semasa menaiki motosikal. Okey, yang ketiga pula, dia akan memakai topi keledar. So apa yang kita nampak kat sini, Maira? Memang pelajar-pelajar kita, murid-murid kita, mereka dah biasa mengamalkan perkara ini dari sejak kecil. Betul. Lagi. Dan yang kedua, peranan pendidikan di mana mereka diajar dalam subjek Bahasa Melayu tentang keselamatan jalan raya dan juga dalam subjek pendidikan moral. So dengan ini mereka akan ada kesedaran tentang keselamatan jalan raya. Apa harapan yang kita dapat buat daripada hal ini, Maira? So hopefully ataupun harapan kita pada masa akan datang nanti akan dapat kita mengurangkan kesesakan lalu lintas dan juga kemalangan jalan raya. Harap semua yang menonton hari ini dapat belajar macam-macam dan info-info baru untuk kita bersama-sama untuk kurangkan kemalangan jalan raya. Okey, nampak tak? So nampak. Setiap kita mempunyai peranan dan kita haruslah menjalankan peranan kita dengan betul agar kita dapat mewujudkan sebuah masyarakat yang mempunyai dan mengetahui tentang kepentingan keselamatan jalan raya. Cikgu boleh tak bagikan sedikit cara-cara ataupun cadanganlah daripada cikgu untuk meningkatkan kesedaran? Saya tahu kita dah buat macam-macam kempen, dah buat macam aktiviti, tapi ada lagi yang tak sedar dengan kepentingan mematuhi undang-undang dan jalan undang-undang jalan raya ini kan. Jadi apakah cadangan cikgu? Okay, kalau tanya saya, Maira, okay, kita juga sebagai seorang guru, guru juga perlu mengajar kepada pelajar dalam setiap kali dalam kelas ataupun pihak kerajaan juga perlu membuat banyak iklan-iklan berkaitan tentang kepentingan keselamatan jalan raya dalam media sosial dan juga media cetak. Kan kita ada pelbagai media sosial sekarang selain betul, daripada televisyen. Boleh juga kita nak menggunakan laman sesawang ataupun Facebook dan lain-lain. Cikgu Mara, pastikan adik-adik yang ataupun murid-murid kita yang menemani kita hari ini mempunyai cadangan juga. Apa kata kita tanya murid-murid kita tentang kesedaran? Okey, yang seterusnya cikgu nak tanya kepada Vinisha. Vinisha, boleh bagi tak apakah cadangan bagaimana kita dapat meningkatkan kesedaran tentang kepentingan jalan raya, Vinisha? Membuat iklan cikgu dalam pelbagai iklan dalam pelbagai social media dengan like TV dalam pelbagai media cikgu. Okey. Yang pertama, kita perlu ada banyak iklan. So apa yang kita nampak, iklan berkaitan tentang keselamatan jalan raya kurang dalam media masa. Cikgu tanya, cikgu rasalah kenapa ia kurang, cikgu? Kenapa kurang? Apa agaknya kenapa kurang? Maira pula jawab.
saya rasa kurang sebab ramai individu rasa tidak penting ataupun tidak sedarkan kepentingan. Jadi mereka macam tak perlulah kot, tapi sebenarnya sangat penting. Tepat jawapan Myra. Kita tidak mempunyai kesedaran. Kesedaran itu kan cikgu dah awal-awal dah kata, kesedaran tentang kepentingan jalan raya itu perlu datang daripada diri kita. Kalau kita mempunyai semangat ataupun kita mempunyai kesedaran tentang mematuhi peraturan jalan raya, kita akan menjadi seorang pengguna yang berhemah. Lalu kita akan bawa kepada keluarga, keluarga kepada bangsa dan bangsa kepada negara. Dan hal ini akan meningkatkan imej negara di pesada dunia. Betul, nampak tak? Dia memang ada kaitan. Setiap pihak ini perlu memainkan tanggungjawab yang besar dan perlu berganding bahu untuk kita nak mengurangkan masalah kemalangan di atas jalan raya. Cikgu tadi cikgu cakap pasal topik keledar tu penting kan? Jadi yang itu, jaket tu untuk apa cikgu? Ya, yeah, betul lah. Hari ini cikgu telah bawa satu topik keledar dengan jaket. Topik keledar tu sangat penting murid-murid. Yang pertama, semasa kita nak memakai topik keledar, pastikan topik keledar itu mempunyai logo SIRIM. Ini yang penting sebab topik keledar adalah sesuatu yang telah pun dijamin kualitinya oleh SIRIM. Oh, yang kedua, okey perlu ada. Apakah simbol maksud okey ini? Topi keledar ini telah pun menjalani ujian kualiti dan telah diluluskan oleh SIRIM. Ini yang penting. Yang kedua, pastikan kita ada cermin di depannya. Dan setiap kali apabila kita memakai topi keledar, pastikan kita mengikat talinya. Ini yang sangat penting. Cikgu, kita kena ikat dengan ketat dengan cikgu. Kalau longgar, tercabut pula. Dan perlu ikut saiz yang betul. Jangan pula kita memakai saiz yang besar ataupun saiz yang kecil. Itu yang pertama. Yang kedua, setiap kali apabila kita menaiki motosikal, terutamanya pada waktu malam, kita digalakkan untuk memakai jaket berwarna kuning. Yang ini agar kita dapat membawa motosikal dengan lebih selamat dan kita pun akan rasa lagi selesa. Ha, itulah antara kepentingan kita perlu memakai helmet dan juga kita perlu ada jaket keselamatan ini. Dan yang terutamanya yang perlu ada yang loop sinar ini yang akan membantu kepada kita apabila pada waktu malam. Jadi ia sangat bagus untuk membantu orang lain nampaklah kita berada di jalan raya kan cikgu. Sebab bila malam dah gelap tak nampak. Dan hari pasti cikgu ada macam-macam lagi nak kongsikan kepada kita. Kita nampak ni. Kita ada papan tanda semua lagi. Kita akan belajar sebentar lagi. Kita berehat sebentar. KPM Didik TV KPM. Kembali bersama kami di slot mendengar rendah Didik TV KPM. Sebentar tadi kita dah belajar tentang peranan ibu bapa, peranan murid-murid, peranan pihak berkuasa dan kita dah belajar macam-macam kepentingan juga. Jadi cikgu, mana nak tanya apakah nilai murni dari pembelajaran hari ini cikgu? Okey, apa kata Myra? Kita tanya kepada murid-murid kita pula. Apakah nilai murni yang mereka dapat daripada tajuk yang kita belajar pada hari ini? Keselamatan jalan raya, tanggungjawab bersama. Yang pertama, cikgu nak jemput Priya. Okey, Priya, apakah nilai murni yang Priya dapat daripada tajuk kita pada hari ini, Priya? Saya rasa mentanggungjawab. Okey, yang pertama Priya kata tanggungjawab, cikgu dia cakap. Ya, nilai bertanggungjawab. Betul, Priya. Tanggungjawab. Okey, kita semua sebagai seorang pengguna jalan raya harus mengamalkan nilai bertanggungjawab. Tepat, Priya. Okey, yang kedua pula, saya nak jemput Christine. Christine, apakah nilai yang kita dapat pelajar daripada unit kita pada hari ini, Christine? Cikgu, nilai hormat. Ya, betul, Myra. Nilai hormat. Tahniah. Christine, nilai hormat, kita harus menghormati peraturan dan jalan, peraturan dan undang-undang jalan raya. Nilai yang kedua, nilai hormat. Yang seterusnya pula, cikgu nak jemput Jivita. Apakah nilai, Jivita, yang kita dapat terapkan daripada tajuk ini? Saya dapat menerap
Nilai kasih sayang cikgu. Ya, tepat. Nilai kasih sayang. Di mana kita perlu menyayangi diri kita dan juga pengguna jalan raya yang lain. So dalam hal ini, nilai kasih sayang dapat diterapkan kepada diri kita dan juga kepada murid-murid yang ada pada hari ini. Seterusnya pula, cikgu nak panggil Verdia. Apakah nilai yang kita dapat daripada tajuk ini, Verdia? Nilai bekerjasama. Ya, tepat. Setiap pihak perlulah bekerjasama. Bermula daripada diri kita. Diikuti yang kedua, ibu bapa, kerajaan, semua perlu bekerjasama. Bagus, kita telah pun dapat beberapa nilai daripada tajuk ini. Tahniah kepada Verdia. Okey, mari kita lihat. Yang pertama, nilai yang kita dapat setiap pengguna jalan raya harus amalkan. Yang pertama adalah nilai bertanggungjawab. Yang kedua, nilai hormat. Yang ketiga, nilai toleransi, Maira. Ah, sangat penting. Betul tu, cikgu. Kita perlu mempunyai sikap bertolak ansur, terutamanya apabila kita berada di atas jalan raya. Janganlah kita nak panik sangat apabila traffic jam. Ada pula yang pernah panik. Tak boleh. Kita perlu bertolak ansur. Dan yang keempat, nilai rasional. Kita perlu memikir sebelum kita membuat sesuatu aksi yang bahaya di atas jalan raya. So melalui tajuk ini kita dapat menerapkan nilai hormat, nilai bertanggungjawab, nilai toleransi, nilai kasih sayang dan juga nilai rasional. Bagaimana pula murid-murid yang berada di rumah, dapat tak lima nilai yang kita dapat terapkan melalui daripada tajuk kita pada hari ini? Cikgu dah bercakap pasal rasional tu kan cikgu. Mari rasa salah satu yang mengakibatkan pemandu kita tak boleh berfikir rasional sebab mereka terlalu penat cikgu. Sebab cikgu cakap pasal balik kampung, drive lama-lama ni kan cikgu, tu yang mereka tak boleh berfikir secara rasional. Jadi pendapat cikgu lah, macam mana kita nak kurangkan rasa penat tu, macam mana kita nak terus bersikap rasional ni cikgu? Betul Maira, kita perlu apa? Merancang perjalanan kita, itu yang penting. Sebelum kita gerak ataupun sebelum kita mula membawa kenderaan kita, merancang perjalanan kita. Kita perlu mencari masa yang betul. Janganlah semua orang nak balik ataupun semua orang menggunakan pada masa yang sama. Betul, cikgu. Nampak tak? Nampak, okay, nampak. Yang kedua, selain daripada itu, kita juga boleh mendengar lagu apabila kita nak membawa kenderaan. Dan yang ketiga, jangan menggunakan telefon bimbit apabila kita memandu. Tapi apa yang kita nampak, ramai pengguna jalan raya ataupun yang membawa kereta, ada juga yang membawa motosikal pun. Mereka bahaya menggunakan. Sangat, cikgu. Ada juga yang akan mendengar lagu sambil mereka membawa motosikal. Betul tak? Betul. Cikgu, macam tu salah ke cikgu? Salah. Sebab boleh mengganggu kita punya apa? Konsentrasi. Betul. Nampak tak? So, itu antara yang kita perlu elakkan dan kita perlu bermula daripada diri kita. Dan akhir sekali, apa yang kita boleh buat? Kita akan rasa bangga apabila setiap individu mereka mematuhi peraturan jalan raya. Kita akan rasa selamat apabila kita berada di atas jalan raya. Nampak tak? Dua perasaan ini akan dapat diwujudkan dalam diri kita. Yang pertama, kita akan rasa bangga. Yang kedua, kita akan rasa selamat apabila berada di atas jalan raya. Setuju tak, Maira? Setuju sangat. Cikgu, saya tak bolehlah. Saya asyik tengok dekat sini. Kita ada papan tanda jalan raya. Boleh tak cikgu kongsikan apa yang cikgu ada di sini, cikgu? Okey, yang ini merupakan, tahu tak, Maira? Sebenarnya, simbol-simbol yang cikgu tunjuk di depan ini antara simbol-simbol yang digunakan di seluruh dunia. Bukan saja dalam negara kita. Yang berbeza hanya yang ketiga yang berkaitan tentang haiwan. Nampak tak yang ada lembu, gambar lembu? Oh, kalau sini. Kita berada di negara Australia, dia akan gantikan dengan kangaroo. Ataupun kita berada di negara Arab, mereka akan selalunya ada gambar unta. Tapi hampir semua negara dunia ini akan ada simbol kalau kawasan itu mempunyai haiwan. Nampak tak? Dan yang kedua pula yang berkaitan tentang contohnya tidak boleh bermain di tempat jalan raya. Itu antara contoh-contoh dan simbol-simbol yang cikgu bawa pada hari ini, murid-murid. Ini merupakan simbol-simbol antara bangsa. Di mana kalau kita berada di luar negara pun, di mana-mana pelosok dunia, kita akan jumpa antara simbol-simbol ini. Dan yang berbeza, contohnya di negara kita, kita akan ada simbol berhenti. Kalau kita di luar negara, akan ada simbol apa, Maira? Saya tak tahu, cikgu. Stop. Stop. Nampak tak? Itu yang berbeza. Tapi simbol-simbol ini merupakan simbol-simbol antarabangsa di mana kita akan jumpa di mana saja dalam dunia ini.
Terima kasih cikgu. Menarik sangat rupanya papan tanda di seluruh dunia adalah sama. Jadi penting ni untuk kita tahu maksud-maksud papan tanda ini cikgu. Wah, cikgu hari ini belajar dengan cikgu seronok sangat. Macam-macam saya belajar. Jadi cikgu pun tak beri sedikit rumusan tentang prestasi keseluruhan murid. Okey, bagi saya, murid-murid saya telah pun menjawab dengan betul. Yang pertama, mereka telah pun berkongsi tentang perbezaan di antara peraturan dan juga undang-undang. Mereka telah pun memberi beberapa contoh. Tahniah kepada murid-murid saya yang telah pun memberi contoh peraturan jalan raya dan juga contoh undang-undang jalan raya. Yang kedua pula, murid-murid telah pun berkongsi tentang kepentingan kita perlu mengamalkan peraturan jalan raya. Tahniah. Hebat anda. Dan yang ketiga, mereka telah berkongsi perasaan mereka dan bagaimana mereka mengaplikasikan sikap mematuhi peraturan jalan raya dalam kehidupan mereka. So kita dapat menguasai empat perkara dalam satu. Yang pertama, perbezaan. Yang kedua, kepentingan. Yang ketiga, cara. Yang keempat, mereka juga dapat berkongsi tentang pengalaman mereka. Nampak tak, Maira? Nampak, cikgu. Okey, dan air sekali. Dari mana kita nak dapat maklumat-maklumat ini, Maira? Sumber ku, cikgu? Ya, betul. Kerajaan kita, terutamanya Kementerian Pelajaran kita, telah pun mewujudkan laman sesawang Sumberku. Dan diikuti dengan Didik TV KPM. Murid-murid boleh mencari maklumat-maklumat ataupun slide yang cikgu gunakan daripada Sumberku. Wah, cikgu rupanya slide cikgu pun boleh didapati di Sumberku. Ya, betul. Sangat menarik, cikgu. Dan sebenarnya kita pun boleh tengok ulang tayang di YouTube Didik TV ya, juga. Ya, tepat. Okeylah cikgu, terima kasih. Satu pembelajaran yang sangat menarik. Bukan saja penonton di rumah dapat belajar macam-macam. Maira pun dapat info yang macam-macam. Terima kasih kepada 6 murid-murid kita daripada SMK Convent Greenland Georgetown Pulau Pinang. Dah bersama-sama kita 1 jam hari ini. Terima kasih semua. Baiklah, sebelum kita nak berpisah dengan adik-adik atau penonton di rumah kita, cikgu ada pesanan akhir, cikgu? Ya, yang penting terutamanya murid-murid yang membawa motosikal, pastikan anda memakai topi keledar. Dan pastikan topi keledar itu yang mempunyai yang perkara ini penting, sirim. Yang kedua, terutamanya murid-murid, kalau anda keluar pada waktu pagi, pastikan anda memakai jaket keselamatan. Dua perkara ini penting. Baru kita dapat mengurangkan keselamatan, dapat mengurangkan kemalangan jalan raya yang disebabkan hampir 64% pelajar sekolah telah pun meninggal dunia. Dan salah satu puncanya mereka tidak mematuhi peraturan jalan raya. So pastikan anda memakai topi keledar, pastikan anda mengikat dan pastikan anda memakai pakaian yang cerah ataupun jaket keselamatan. Terima kasih cikgu, terima kasih semua. Bye. KPM.